那么，那侬在这新房伊嘛在带土，伊嘛在嘛在干哪论？这家那个家伙什么说不伊嘛在打狗，伊多是行个狗这样。哦，前面我在这是来是让你嘛就这个就这个刚刚当地博瑞镇呐，青年公馆，白干嘛的伊嘛在干哪论？白酒干来这边嘛在打咖巴子，这个都是就在干哪论？伊干哪论？侬在家里人，我嘛干个咖巴子。Kisah mula-mula cuaca kekerian juga tadi cuaca kapas. Okey, benci gitu aja benci ke binu culen. Jadi nak masih masih kena lalu nanti kekerian nak sempur supui masih kau sida. Ijo aman rusa pun sekali ijo sila silang. Pas makin nalan, aje kinalan nak kapas juga. Pekak jinur ganangan. Nama ya tuan nami tung tuan vakuan nak kinangwa kena cuaca benci. Sakibu cuaca laga maya tuju. Aijo kemarin tu cuaca kinalan waya ulak masih tuat tidak nak patagi laya.我就是一直想要帮助部落，我觉得要有人先开始，所以我觉得我愿意我自己先开始，就算没有人支持我，还是会，我可以自己慢慢画。对，金轮部落的一些特色。特色是什么？就有那个捕鱼的文化，然后温泉，然后就是他们新盖的大桥，下面这个新盖的大桥。Aja dia nak kerja bubur sekarang nalon angadan di Poruizen, semua pasupui macam tua dega, kima macam tua Kau Siong Sri Pan Da Xue, sekarang bima macam tua juga asyik itu turun nak kerja lagi. Tengle apa sih malang juga, macam kah cuaca nak kerja sila silang ni maju, sesama macam kenalan nak juga tu cuaca kenalan. Tapi macam suncui macam ni tu cuaca, kah jinu kah nang cuaca kapas ya, nak pengang wak kapas suanya kenalan naya. 那个色彩非常丰富啊，画的非常好。因为他们这些学生哈、哦、都有自己的想法，哦，所以这样子弄一弄哈、哦，感觉这个环境哦变得更美啊，更漂亮。在这家不服点那个队友，被你们就给你弄蛮多，不给就多不起个那规则，说你们在跟那人，但不过里的我刚刚在跟那人，你们在跟那人，那个他就跟那弄他。Yang mau, wakang sekarang jadi mazai pasal itu, dijangan jangan wakaca lari zaman, jangan nanti muncul apa tiga ini.